Kontrolnya gimana? Berlari. Ya, jadi ini. Jadi ini. Dari Aceh sini. Iya. Yeah. Ngapain aja aja. Terus sama. Coba ini lagi cari lagi, posisi lagi, cari lagi. Sakit. Oh, sakit. Sakit. Enggak. Sakit tak? Enggak. Ini? Sakit. Betul ya? Ini? Enggak. Beli. Ini? Sakit. Sakit. Ini? Enggak. Ini? Sakit. Sakit ya? Ini? Sarah kalau kena yang beri, kena Sarah. Betul ya? Hah? Aduh, kau. Sarah. Ini sakit. Ini? Enggak. Sakit. Sudah ya? Iya. Sarap. Enggak sarap. Coba tadi atas. Nah, dua-duanya. Nah, ini? Enggak. Nah, tapi yang ini? Sakit. Ini? Sakit. Betul ya? Betul. Ini? Enggak. Beli. Ini? Sakit. Atara. Sakit ini? Hmm. Nah, coba ini. Ini? Enggak. Betul ya? Ini sakit. Betul. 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 Betul.